Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali. Beberapa kawasan di Sah Alam dilanda banjir kilat susulan hujan lebat sejak kira-kira jam 3 petang hari ini. Antara kawasan tersebut, Seksyen 17, 24, 25, Seksyen 32, Alam Impian, Taman Sentosa. Semoga semua mangsa yang terlibat dengan kejadian banjir kilat ini dimudahkan segala urusan dan sentiasa dilindungi. Thank you.